Antara aktiviti pak cik adalah pengempusan barang. Ah. So sekali post 3. So lepas ni post barang-barang ni dah lebih mudah sebab depan rumah saja, insya-Allah akan dapatkan sistem yang ada laju sikit. So untuk anda yang nak dapatkan barang-barang tupperware secara cepat, pak cik dah ada sistem pengempusan yang dahsyat. Tak payah pergi post kat post office dah. Post datang rumah. So apa-apa pun jom. Ha, berkotak-kotak gitu kan. So hari ini je sales mencangkau RM5,000. Satu hari RM5,000. Kalau sebulan, alhamdulillah untuk pakcik je, secara online kita buat mudah saja. Rezeki di mana-mana. Selamat berniaga untuk semua. 9/10 daripada sumber rezeki adalah datang daripada perniagaan. Bersama saya Syam Putra Razali, Pak Cik Tapau in the house. Bye. Jom masuk.